Kalina ni? Kalina ni kedai. Kedai bagi aku juga kan? Aku tahu mana dia ambil. Sibun. Ya Arif, nanti petang ni sekali. Haa. Haa? Nak kak, apa kak? Allah. Percaya tak, dia ni sebenarnya stuntman. Stuntman. Lakon tambahan. Ya Allah, dek. Mari sini sayang. Duduk sini. Belakang sini, pakai jaring, dek. Ini yang ambil sini, belakang sini lah. Kebel-kebel dia nampak bola, kan? Susah pula aku. Tidak lembut, ini. JP, kalau macam tu JP ni ya. Itu je mak dia. Mungkin merah dan bulu. Thank you.
Ya tu, apa kejadian di pagi ni? Nanti lu, nanti lu. Atif. Anak Aida. Anak Ijat. Oi anak Ijat. Aida. Oi anak Aida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar lagi Lori Ais akan masuk ke perkarangan sekolah. Mana-mana pasukan yang anak Ais boleh tahan dulu ya sebelum sampai ke kantin. Ulang suara. Sebentar lagi Lori Ais akan masuk ke perkarangan sekolah. Boleh beli di lori. Sekian terima kasih. Sini gulai kan? Gulai keluar kan? Baju dia lupa. Tak faham. Ah, sudah. Ambil ni. Ambil. Bagi tu. Alim. Kau jangan gelak. Aku pun tak jaga. Kawan-kawan. Enak. Bang. Ambil. First check home. First, check home. Ha. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kantin ada yo. Thank you.